Assalamualaikum dan selamat tengah hari ya kepada semua kawan-kawan. Saya ada masuk satu video dalam grup tadi. Cuba perhatikan video tu betul-betul. Di mana seperti seorang kanak-kanak, dia tak boleh berjalan secara lurus, dia tak boleh berdiri dan dia tak boleh buat satu kerja dengan sempurna. Okey, untuk pengetahuan semua, punca budak tu jadi macam tu disebabkan oleh neurodebt. Okay. Tu orang panggil neurodebt. Okay. Dia punya urat saraf semua dah terganggu. Dah orang cakap apa, dah hilang kawalan. Okay. Puncak utama dia, mak bapak dia nak pemudahkan dia untuk diamkan dia, bagi handphone dekat tangan. Daripada bagi handphone dekat tangan, bagi dia main supaya dia diam. Tapi mak bapak dia tak fikir apa efek untuk anak tu kemudian hari. Dan saya diberitahu oleh kawan saya seorang lagi bahawa budak ni memang tak dapat dipulihkan sampai akhir hayat dia. Ini saja macam ni dia akan berjalan, bangkit, duduk, jalan, jatuh, jalan, jatuh. Macam ni saja sampai habis dia punya hayat. Okay, jadi kepada semua ibu bapa di luar sana, sama ada yang saya kenal ataupun saya tak kenal, tolong elakkan, tolong. Okay. Jangan sesekali bagi handphone dekat tangan dia untuk diamkan dia, ataupun kalau dia minta pun jangan bagi. Tolonglah. Eh, anak ni rezeki yang Allah bagi. Okay, kat luar sana tu banyak orang duk menangis sebab tak ada rezeki anak. Ni Allah dah bagi kat kita elok-elok. Okay, kita jaga dia pun elok. Jangan kita jadi punca binasaan dia. Okay, ini hanya nasihat saya lah. Okay, kalau sebar-sebarkan nasihat ni.